es lo último. Waduh. Nampak bodoh. Eh, apa hal dia tukar? Easy, I don't want to pull up. That's a problem.
Oi. はい、はい、おじき、イエーイ。
Eh, betah. Ibu tuh. Ibu tuh. Gigi, woy. What the heck is this? Xenoglyphs has failed to reveal any symbolism behind statue wrapping. Suffocation, imprisonment, metamorphosis. I enshroud myself and hide. My shadows lurk everywhere and deeper. Perhaps they were simply trying to bandage themselves and heal, then transform into something greater and ascend. Yoi. Tuh, apa apa? Ini dia tuh. Bodoh, one hit die. Macam mana bunguk?
Ich merke nicht mehr ziehen, aber. Não é tão caro. Ja, mal ja. Tak apa aku tak tahu aku ambil. Banyak sangat barang. Dan tak boleh guna barang. Kalau aku tak faham. Aku tak boleh nak equip. Ih.
mana aku pergi ni? Woi, jangan lari. Jangan duk main lagi. Babak sat. Aku tengok balik. Aku
apa bu? Aku belum. Apa pistol ya? Apa hack? Bengong. Kena juga. Datang lagi. Memang bodoh lah.
Wih, gak apa-apa gila. Oh, dia terbalik ya. Aku main dari sini pula. Allah. Aku dah bisa buat ke? Tadi machine gun ni tukar ni pula. Aduh. Confirms authorship of the xenoglyphs. Wrapping themselves and the statues. A kind of symbolic communication. Fear.
or worship. These pillars affect the severed soul profoundly. GG. GG. Oh, holy shit.
ikut gitu. Eh, kepala otak ada. Woi. Memang bodoh. Aku nak menang tadi. Shit. Nijiro.
Chaos. This is my 10th return. There are 4-meter-tall corpses littering the ground, piled up perhaps centuries ago. I can't tell if there was civil war or genocide or mass ritualistic suicide. Some of the bodies I find of myself have been wounded in a similar manner. I don't understand how that could be possible. Apa kali aku nak ulang gila.
Aku tak tahu aku buat apa. Pakai main mati, hidup, mati, hidup. Oi. Oh dia aku.
Eh, tak mau aku mati bodoh. Tidak ada weapon dah. I can do this. GG. What? Someone else is here. An astronaut, but that's impossible. Is it guiding me? The lights were left on. It's open. Changed. It's like someone is moving things. Interesting. Hi, sweetheart. I'm not coming home. I haven't needed these for a while. Who's there? I always wanted to leave. Was it worth it?
delay in our adequate match. Astra found a way to... Yes. Jangan jump scare. Octo. I remember you. Oh. I've never seen this before. Regrettable delay. Inadequate match. Who's this for? Is this
main lagi datang bodoh. Aku guna tuh jiji bodoh. Jiji bodoh aku lawan datang pun. Kat mana satu bos aku tak tahu. Oh, sabuk lah yang ni. Oh my god.
Gak mau ke situ nih. Aku di mana tu? Bodoh jangan.
Woi, bodoh. Buat parasite, how to remove parasite? Holy shit. Aku tak nampak dah. Oh my god, this guy. Annoy.
Banyaknya pakai stack mana tu. GG tu. Wow, wow, wow. Eh, kamu lah. Kamu nak mati tu. Eh, tak ada ambil eh. Saya dah nak buang lah.
Gigi lah aku gila. Hati. Aku agak dah orang. I can do this. Eish. Aku pening gini. Ya. Aku rasa aku tak boleh ambil parasite tu. Okey. My end is waiting at the beginning. Abandoned like Helios. Last drive. Failed escape. Fatal crash. My memories have been rearranged into spiral patterns I cannot comprehend, dragging me into the deepest of the deep. I will go there now. My noise. As you will. Buat kecil ni pun. Bagilah aku buka kepen gila. Ah, tak apa, tak apa. Wait. Let's get started.
will be doing that quest. Ah, tidak. Oh my God. Kepala otak dia.
ada tak sedap dia ada tu. Mana nyawa? What is this? Balik dulu apa tu? Aku mati ya. Oh, dah dah. Oh, tak ada apa tu. Oh, still rest ni aku.
Sebenarnya tu. Please lah, weh, bagi aku nafas ni. Oh my god. Thank you.
Pois que é verde.
dah tak ada save ni lah. What? Aku GG betul.
Oh. Judging me.
terusnya aku. Oh, we got there.